Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojak tanah wakina azabanar. Panas tiup dulu. Ini cili tak boleh makan, jangan makan yang ni. Oke, mama tiup dulu panas. Panas. Panas ya, kita tiup dulu ya. Panas lah. Kita bagi ikat ya. Tiup. Tiup kuat-kuat. Lagi. Lagi tiup lagi. Lagi tiup. Nak bagi ikat? Nah, kita bagi ikat. Panggil ikatnya. Bagi ikat. Kek makan tak? Oh, buka su jauh sangat. Nah, bagi. Makan ke dia? Oh, lagi nak nosy. Tu bukan nosy, tu brownie. Bagi Bella. Bella. Lihat Bella. Oh, Sanum dulu. Bella dulu, Bella dulu. Bella. Sana-sana Bella yang tuh. Bella yang bawa cat kartu. Ah, Bella. Oh, Sanum punya. Sama Bella. Tak nak lah Sanum. Kek tak makan. Kena makan. Sedap ke? Apalah comel ni kacau Bella punya. Kan? Ya, pernah dia dari bagi dah. Ambil, bagi brownie lah. Sini, mau bagi. Nah, bagi kat brownie. Ya, coba tiup dulu. Nak air. Biar air. Tiup dulu. Duduk je lah. Jangan buat banyak. Tak banyak sangat. Jangan bagi sikit. Ya, panas. Sorry. Sorry, panas ya. Sorry, panas. Itu mana? Panas. Panas sayang, panas. Panas. Ini nama dia Cokodok Jagung. Jagung. Bakwan Jagung. Jagung. Iya. Cokodok. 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 Panas. Mama tiup dulu ya. Panas. Cokodok. Dimakan lah sana. Tengok tu. Dimakan. Oh, tadi panas di tanah tu.
sakit gatal. Jangan cocok. Nanti kita bawa pergi doktor ya. Doktor bagi ubat ya. Tuh, dia sakit. Tangan salam kotor. Pegang-pegang kek. Kek gatal, tengok telinga dia tu. Keknya tatak. Bapak panas-panas. Panas. Sabar. Sabar on sana, sabar. Sabar. Oh, sabar. Sabar lagi, sabar lagi. Sabar. Oh, sabar. Panas ya? Panas. Tiup dulu, sana tiup. Tiup dulu. Entah panas. Nah, makan dulu. Tiup dulu. Sedap tak? Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Kita tak naik ke? Kita tak nak lah. Oh, friend, tengah bela ya. Lari dah. Clean. Pandai. Okay, kita bawa.
Oke, Mama. Mama. Oke. Sa. Bawa Mi punya. Thank you, Shalom. Ambil lagi. Ambil lagi. Comel punya. Yeah, thank you, Shalom. Ambil lagi. Nozi go. Thank you, Shannon. Okay, happy. Chocolate. Yeah, Bella. Bella. Thank you, Shannon. Okay. Kita si Aiva. Si Aiva. Nah. Nah, beri lima. Ini dulu. Nah, ini si Okay. Oh, ini kan kek punya air ni. Ya, nak washing nanti ya. Ini kek punya minum. No. Ini kek punya minum. No, baby. Jom angkat. Bagi kek. Angkat. Diri. Thank you. Ya, kek cuma masuk. Nah, sini. Sini. Okay, smart. Lagi satu. Ini kan bosen. Ini kayak punya lah. Pegang, mama sini lagi. Jangan bosen, toto.